Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Apa khabar murid-murid pada hari ini? Diharapkan semuanya berada dalam keadaan sihat dan ceria-ceria selalu. Tak kala negara kita dilanda COVID-19 dan belis pula, semakin hari semakin cuacanya tidak menentu. Cikgu harap murid-murid dapat mengurangkan aktiviti riadah di luar dan kekalkan diri masing-masing di rumah. Baiklah, pada hari ini, Cikgu, Cikgu Miza Hazrin Azmi, Guru Bahasa Melayu dari SMK Syed Ahmad, akan membincangkan ulang kaji bagi novel tingkatan 4 dan juga tingkatan 5. Pembelajaran secara online Pembelajaran secara online ini adalah berdasarkan standard pembelajaran 4.1 4.1 memahami dan mengapresiasi prosa moden dan prosa tradisional dengan menyatakan respon pribadi yang sesuai terhadap karya sastra. Objektif cikgu pada hari ini ialah berharap murid-murid dapat mengemukakan sekurang-kurangnya dua peristiwa yang menarik dan sebab peristiwa itu berjaya menarik berdasarkan novel yang telah dikaji. Baiklah murid-murid, seperti yang kamu ketahui dan seperti yang telah kamu pelajari, novel yang dikaji semasa di tingkatan empat dan juga di tingkatan lima ialah Novel Jendela Menghadap Jalan di mana kamu telah mempelajarinya semasa di tingkatan empat manakala novel Songket Berbenang Emas pula telah dipelajari semasa kamu di tingkatan lima. Baiklah murid-murid, kita pergi kepada sinopsis untuk novel-novel berikut. Diharapkan murid-murid yang belum lagi mengetahui jalan cerita ataupun sinopsis secara keseluruhan bagi novel-novel berikut dapat mengikuti slot bahasa Melayu kita hari ini. Bagi jendela menghadap jalan Cikgu telah menyediakan sinopsis umum untuk kamu ikuti dan pelajari pada slot hari ini. Mari kita lihat sinopsis umum berdasarkan skrin yang telah dipaparkan. Dalam sinopsis novel jendela menghadap jalan, kamu dapat melihat di mana terdapat watak-watak utama yang terdiri daripada Lily, Gita dan juga Daniel. Okay, kita pergi kepada sinopsis yang seterusnya. Diharap murid-murid dapat membaca sinopsis yang telah cikgu sediakan buat kamu. Baiklah, sekarang kita pergi kepada novel songket berbenang emas. Cuba kita lihat di skrin yang cikgu sediakan. Baiklah murid-murid, dalam novel Songket Berbenang Emas, kamu akan mendapati terdapat watak Dahlia. Saleh, Embung dan juga Azhari. Mereka ini merupakan watak-watak utama yang terdapat dalam novel Songket Berbenang Emas. Seterusnya kita pergi kepada sinopsis umum berkaitan novel Songket Berbenang Emas. Mari kita lihat sinopsis umum novel songket berbenang emas Diharapkan kepada murid-murid yang masih lagi belum mengetahui jalan cerita ataupun sinopsis keseluruhan novel ini kamu akan dapat sedikit ilmu yang berguna sebagai bekalan untuk SPM nanti. Di sini juga cikgu telah sediakan beberapa gambar peristiwa-peristiwa yang berlaku di dalam novel Jendela. Maaf, di dalam novel Songket Berbenang Emas. Terdapat beberapa peristiwa yang berlaku. Murid-murid boleh lihat pada skrin di sini. Baiklah murid-murid, kita pergi kepada contoh soalan ulang kaji untuk hari ini. Cikgu memilih contoh soalan 4B. Soalan 4B merupakan soalan novel yang terdapat dalam kertas 2 Bahasa Melayu SPM 1103 Palang 2. Dalam soalan 4B, dalam sebuah dalam sesebuah novel terdapat peristiwa-peristiwa yang menarik perhatian pembaca. Berdasarkan dua buah novel yang anda kaji, pilih satu peristiwa yang yang menarik dan nyatakan sebab peristiwa itu berjaya menarik perhatian anda. 8 markah diperuntukkan bagi soalan 4B. Mari kita lihat. Betapa pentingnya soalan novel kepada murid-murid terutamanya calon-calon SPM. Kenapa soalan ini penting? Soalan ini memperuntukkan sebanyak 15 markah di mana untuk soalan 4A terdiri dari uh, markah yang diperuntukkan adalah sebanyak 7 markah manakala untuk soalan 4B markah yang diperuntukkan adalah sebanyak 8 markah menjadikan jumlah keseluruhan untuk soalan ini ialah 15 markah. Seterusnya, soalan ini merupakan soalan bonus sahaja kepada kamu itu calon-calon SPM kerana soalan ini yang mahu diuji hanyalah cerita ataupun peristiwa sahaja. Tiada markah kosong walaupun jawapan kamu salah. Kecuali jika calon-calon atau kamu sendiri tidak menjawab soalan. Calon akan mendapat sekurang-kurangnya dua markah untuk markah bahasa. Seterusnya, murid-murid, marilah kita melihat panduan, ben, panduan menjawab novel sebagai panduan untuk kamu menjawab peperiksaan SPM nanti. Baca soalan dengan teliti. Murid-murid perlulah membaca soalan dengan teliti kerana murid-murid perlulah menandakan kata kunci bagi soalan tersebut. Di mana apakah, bagaimanakah dan siapakah yang terlibat dalam novel tersebut. Kemudian, murid-murid perlulah merangka jawapan terlebih dahulu. Perlu ada isi dan juga huraian berserta dengan contoh. Dan seterusnya, tulis jawapan dalam bentuk pemerenggan. Murid-murid perlulah menulis jawapan dalam bentuk pemerenggan. Dalam perenggan tersebut turut dinyatakan pendahuluan, isi, penutup dan juga aspek tata bahasa yang baik supaya markah bahasa akan diperolehi maksimum. Okey, baiklah. Kita pergi kepada permakahan untuk soalan 4B. Pemakahan soalan 4B, jawapan berdasarkan dua buah novel yang dipelajari. Di mana novel yang kamu pelajari adalah novel semasa di tingkatan 4 dan juga di tingkatan 5. Jawapan hendaklah dalam ayat-ayat yang lengkap. Seperti yang cikgu katakan tadi, jawapan mestilah dalam bentuk pemerengganan. Satu markah untuk pernyataan, untuk pernyataan peristiwa yang menarik perhatian pembaca. Dan dua markah bagi setiap contoh peristiwa ataupun huraian yang lengkap atau yang jelas untuk peristiwa yang menarik perhatian pembaca. Maksimum isi adalah enam markah di mana tiga markah untuk novel yang pertama jendela menghadap jalan dan juga untuk novel yang kedua, Songket Berbenang Emas. Markah bahasa akan diberikan sebanyak dua markah iaitu markah bahasa diberikan secara impression. Markah yang markah baik akan diberikan sebanyak dua markah dan lemah sebanyak satu markah. Jika calon tidak menjawab langsung dan isi kosong, markah tidak akan diberikan. Dan satu markah untuk markah bahasa sekiranya calon menjawab walaupun jawapan calon salah. Baiklah murid-murid, kita pergi kepada rangka jawapan soalan 4B tadi. Novel jendela menghadap jalan. Peristiwa mengubati pesakit. Di mana di sini, cikgu telah memilih peristiwa mengubati pesakit. Di sini, cikgu ingin bagi cikgu ingin jelaskan bahawa murid-murid boleh juga mengingati kata kunci untuk peristiwa ini iaitu pesakit. Di mana bila murid-murid mengingati kata kuncinya pesakit, murid-murid akan dapat menghuraikan peristiwa ini dengan lebih baik. Seperti contoh peristiwa mengubati pesakit di mana Datuk Lili menyembuhkan penyakit Puan Lechumi, ibu kita dengan menggunakan rawatan tradisional melalui penggunaan herba. Sebab, sebab mengapa murid-murid memilih peristiwa ini? Peristiwa ini berjaya menarik perhatian saya kerana penggunaan herba dalam perubatan tradisional ini dapat membantu menyembuhkan pesakit yang tidak mahu pergi ke hospital kerana kos rawatan yang tinggi. Baiklah murid-murid, kita pergi kepada novel Songket Berbenang Emas pula. Di mana peristiwa menyelamatkan nyawa orang lain. Jadi, kata kuncinya di sini adalah perkataan nyawa. Di mana Dahlia sanggup terjun ke dalam sungai untuk menyelamatkan Said yang lemas. Sebab peristiwa ini menarik perhatian saya kerana Sifat berani yang ada pada Dahlia yang sanggup menghadapi sebarang risiko dalam menyelamatkan nyawa orang lain yang jarang dimiliki oleh orang lain. Walaupun Dahlia seorang gadis namun dia berani terjun ke dalam sungai yang berarus deras itu demi menyelamatkan nyawa orang lain baiklah murid-murid bagi isi yang kedua cikgu senaraikan di sini peristiwa menyelesaikan masalah kubah surau apa yang kamu dapat lihat di sini perkataan kubah surau jadi kata kunci yang boleh kamu gunakan di sini ialah kubah bila kamu ingat kubah kamu akan ingat untuk huraian dia peristiwa Menyelesaikan masalah kubah surau di mana Lili, Gita, Daniel mewakili golongan remaja yang bekerjasama untuk menyelesaikan masalah orang-orang kampung yang kurang bersetuju dengan pembinaan masjid baharu. Sebaliknya, hanya mahu kubah dipasang di surau yang sudah lama usianya. Sebab mengapa kamu memilih peristiwa ini? Peristiwa ini berjaya menarik perhatian saya kerana walaupun Gita dan Daniel berlainan bangsa dan agama, mereka sanggup membantu Lily yang beragama Islam untuk menyelesaikan berkaitan dengan surau di kampung Sentosa. Seterusnya, kita pergi kepada isi kedua bagi songket, novel songket Berbenang emas. Peristiwa yang cikgu pilih di sini ialah peristiwa keluar dari asrama demi kepentingan keluarga. Kalau yang tadi, bagi jendela menghadap jalan, kata kuncinya adalah kubah. Manakala novel songket berbenang emas, kata kunci dia kamu boleh senaraikan asrama. Di mana bila kamu ingat asrama, kamu akan ingat peristiwa keluar dari asrama demi kepentingan keluarga. Dahlia sanggup berkorban keluar daripada asrama kerana ingin menguruskan adik-adiknya yang masih kecil setelah ibunya dimasukkan ke hospital akibat kemurungan. Walaupun peperiksaan STPM hanya tinggal beberapa bulan sahaja lagi, Dahlia selaku anak sulung tidak mementingkan dirinya sendiri dan sanggup berkorban demi keluarganya yang dilanda musibah. Sebab sebab mengapa kamu memilih peristiwa ini? Kerana peristiwa ini menarik perhatian saya. Di mana Dahlia sanggup berkorban dan lebih mengutamakan kepentingan keluarga daripada kepentingan dirinya sendiri yang akan menduduki peperiksaan STPM tidak lama lagi. Baiklah murid-murid, seterusnya cikgu telah senaraikan isi yang ketiga untuk tatapan kamu. Bagi isi novel Jendela Menghadap Jalan pula, mari kita lihat peristiwa mengenal semangat setia kawan yang tinggi. Jadi, kata kuncinya di sini ialah semangat setia kawan. Bila kamu ingat perkataan semangat setia kawan, kamu akan dapat menghuraikan peristiwa mengenal semangat setia kawan yang tinggi. Di mana Lili telah diculik oleh Rafiq dan Hazid. Hal ini telah menggemparkan seluruh penduduk kampung. Dia telah dilarikan dan disembunyikan di sebuah tempat. Namun begitu, Dik rasa tanggungjawab terhadap rakan masih utuh dalam diri Daniel. Dia telah berusaha menjejaki Lili dan dia akhirnya telah berjaya menyelamatkan Lily daripada dua beradik itu. Sebab mengapa kamu memilih peristiwa ini ialah peristiwa ini berjaya menarik perhatian saya kerana Daniel telah menunjukkan semangat setia kawan yang tinggi dan berusaha menyelamatkan Lily yang diculik oleh Rafiq dan Haziq. Terusnya murid-murid, kita pergi kepada isi yang ketiga untuk novel Songket Berbenang Emas. Di sini cikgu telah nyatakan peristiwa mengenai perkara mistik. Murid-murid ingat pada kata kunci dia perkataan mistik. Jadi murid-murid akan dapat menulis peristiwanya dengan jelas. Pada mulanya, ibu Dahlia tiba-tiba sahaja gila dan dimasukkan ke dalam hospital. Keadaan ini menjadi semakin pelik apabila binatang berbisa iaitu ular mula mengganggu keluarga Dahlia. Semuanya terungkai apabila Abu Bakar, adik Dahlia, telah menjumpai kain kuning yang usang ditanam di bawah rumah mereka. Sebab mengapa kamu memilih peristiwa ini ialah peristiwa ini menarik perhatian saya kerana pelbagai perkara pelik dan malang yang berlaku dalam keluarga Dahlia secara bertimpa-timpa seolah-olah seperti dirancang. Baiklah murid-murid, seterusnya kita pergi kepada contoh jawapan yang lengkap untuk soalan 4B. Cikgu harap murid-murid dapat menjawab soalan 4B dengan baik pada peperiksaan SPM nanti. Mari kita lihat cara-cara menjawab soalan 4B. Berdasarkan novel Jendela Menghadap Jalan, karya Ruhaini Makdarin, Peristiwa yang menarik perhatian saya ialah peristiwa mengubati pesakit di mana Datuk Lili menyembuhkan penyakit puan Lecumi ibu kita dengan menggunakan rawatan tradisional melalui penggunaan herba. Jadi, murid-murid ataupun calon SPM kamu akan dapat satu markah untuk markah peristiwa menarik yang dinyatakan. Sebab peristiwa ini berjaya menarik perhatian saya ialah penggunaan herba dalam perubatan tradisional ini dapat membantu menyembuhkan pesakit yang tidak mahu pergi ke hospital kerana kos rawatan yang tinggi. Murid-murid, kamu akan dapat dua markah di sini untuk markah sebab mengapa peristiwa itu berjaya menarik perhatian kamu. Jadi, markah yang terkumpul adalah sebanyak tiga markah. Seterusnya, kita pergi kepada peristiwa yang menarik perhatian saya dalam novel Songkit Berbenang Emas, karya Khairuddin Ayib di mana peristiwa menyelamatkan nyawa orang lain apabila dah dia sanggup terjun ke dalam sungai untuk menyelamatkan Said yang lemas. Di sini cikgu nyatakan markahnya adalah sebanyak satu markah. Satu markah diberikan untuk peristiwa yang dijelaskan oleh kamu. Selain itu, sebab peristiwa ini berjaya menarik perhatian saya kerana sifat berani yang ada pada Dahlia yang sanggup menghadapi sebarang risiko dalam menyelamatkan nyawa orang lain. Jarang dimiliki oleh orang lain. Walaupun Dahlia seorang gadis Namun dia berani terjun ke dalam sungai yang berarus deras itu demi menyelamatkan nyawa orang lain. Dua markah akan diberikan kepada kamu ataupun calon-calon SPM kerana telah memberikan sebab yang jelas bagi mengikut kehendak soalan. Kesimpulannya, memang terdapat peristiwa yang menarik. Dan mengapa? Sebab berlakunya peristiwa itu berjaya menarik perhatian saya. Jadi, murid-murid, cuba kamu lihat markah yang telah dapat. Sekiranya murid-murid menjawab jawapan seperti yang telah disediakan oleh cikgu ini. Markah untuk isi adalah sebanyak enam markah di mana tiga markah kamu akan perolehi dari novel Jendela Menghadap Jalan dan tiga markah lagi kamu akan perolehi daripada novel Songket Berbenang Emas dan ditambah pula dengan markah bahasa sebanyak dua markah keseluruhannya menjadikan markah kamu sebanyak lapan markah. Akhir kata daripada saya, semoga sedikit perkongsian ilmu ini dapat memberikan sedikit pengetahuan yang bermanfaat kepada anak-anak murid yang dikasihi. Terima kasih kerana sudi menyentuni program ataupun slot Bahasa Melayu pada hari ini. Mohon maaf andai ada apa yang disampaikan sebentar tadi terdapat sedikit kelompongannya yang baik itu milik Allah Subhanahu Wa Taala dan segala kekilafan itu adalah daripada saya. Sebelum saya menghadiri mengakhiri slot saya pada hari ini, izinkan saya berkongsi dengan kamu kata-kata bijak di mana mengeluh hanya akan membuat hidup kita semakin tertekan Sedangkan bersyukur akan sentiasa membawa kita pada jalan kemudahan. Di mana murid-murid, kamu janganlah berasa tertekan apabila melihat soalan yang susah atau sukar untuk dijawab. Sebaliknya, kamu haruslah berusaha untuk mendapat jawapan yang terbaik. Baiklah, sebagai Latihan pada hari ini, marilah kita sama-sama mengimbas kod QR yang terdapat pada skrin telefon pintar kamu ataupun kamu boleh melayari pautan berikut. Mari kita saksikan soalan latihan yang telah cikgu sediakan buat kamu. lah murid-murid di sini terdapat kuis ulangkaji novel untuk jendela menghadap jalan dan juga novel songkit berbenang emas kamu boleh menjawab di Google Form yang diadakan di sini sila nyatakan nama murid sekolah negeri dan nyatakan jawapan yang telah kita bincangkan tadi. Mari kita bincang bersama-sama jawapan yang terdapat dalam soalan ini. nyatakan peristiwa yang menarik dalam novel jendela menghadap jalan Baiklah murid-murid murid-murid bolehlah senaraikan peristiwa yang menarik perhatian kamu dalam novel yang telah kamu pelajari selain daripada isi-isi yang telah cikgu nyatakan tadi mengikut tahap pembacaan yang telah kamu baca sebelum ini Di sini juga terdapat soalan nyatakan peristiwa yang menarik dalam novel Songket Berbenang Emas. Diharapkan murid-murid juga dapat senaraikan peristiwa-peristiwa menarik yang terdapat dalam novel Songket Berbenang Emas. Seterusnya, Sila nyatakan sebab peristiwa itu berjaya menarik perhatian anda dalam kedua-dua buah novel tersebut. Jadi, nyatakan kenapa peristiwa itu berjaya menarik perhatian kamu. Kamu juga boleh dapatkan jawapan daripada slide-slide yang telah cikgu berikan tadi sebagai rujukan buat kamu. Akhir kata daripada cikgu, sekian terima kasih sehingga kita berjumpa lagi di ruangan yang sama dan slot yang sama di hari lain. Sekian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh